Ya, InsyaAllah ya. Okay. Baru-baru ni saya ada ceramah satu tempat. Ada yang tanya, Ustazah, boleh tak kalau saya nak melakukan semua perkara-perkara sunat yang Nabi lakukan? Ya, saya jawab boleh. Ya, boleh, silakan. Ya, okey, saya contoh sikit. Yang pertama kalau kita tengok kalau kita pernah selami sirah-sirah Nabi sebelum ni, Nabi belah dada cuci hati. Kita nak buat tak agak-agak? Kita mampu tak ke moderator? Berkelorok sudah. Cuci hati kita kan? Tak tahu jadi apa kalau berkelorok kan? Okey. Maksudnya kat sini, kita boleh lakukan semua sunat-sunat Nabi, boleh insya-Allah ya. Orang kata apa? Orang kata sunat-sunat Nabi ni kita boleh lakukan mengikut kemampuan kita. Orang kata apa? Jangan tinggal semua. Buat selagi yang kita mampu dan jangan tinggal semua ya. Okey, yang mana kita mampu kita buat ya, kita lakukan. Okey, yang pertama kita pergi, yang pertama sekali antara sunat-sunat Nabi yang boleh kita ikuti dalam bulan Ramadan. Yang pertama, Nabi sikit tidur. Kita sikit-sikit tidur. Ya, macam mana ni? Dengar di ambang Ramadan, Allah nak masuk bulan Ramadan dah. Kan? Kita rasa lemah. Ada yang rasa lemah. Tapi dah masuk bulan Ramadan, Nabi sikit tidur. Sebab Nabi menjadikan bulan Ramadan, Nabi peluk bulan Ramadan, Nabi sambut bulan Ramadan ibaratnya itu adalah Ramadan yang terakhir. Ya, tapi kalau kita masuk bulan Ramadan, sikit-sikit tidur. Kan? Kita boleh takut dada tanda iman kita. Okey, kemudian ya, tuan-tuan yang saya muliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kemudian yang kedua, Nabi sikit sembang. Nabi sikit bercakap, sikit sembang. Kita sikit-sikit cakap, sikit-sikit sembang. Ya, tak ada benda apa nak sembang je. Ya, okey, itu di antara sunnah Nabi yang boleh kita amalkan. Ya, sikit sembang, sikit. Orang kata apa? Kalau tak perlu bercakap, jangan bercakap. Ya, apa yang boleh kita lakukan lagi. Kemudian ada sunnah-sunnah Nabi dalam bulan Ramadan adalah banyakkan baca Al-Quran. Ya, saya ni sebenarnya saya ajar Al-Quran juga. Saya ajar Iqra juga online, saya ajar juga ya. Okey, tuan-tuan yang disampaikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ya, bila sebut tentang baca Al-Quran, ya, bila sebut tentang bacaan Al-Quran dalam bulan Ramadan, agak-agak apa yang kita fikir? Kelas tadarus. Kan? Kita hanya anggap apa bulan Ramadan tu kelas tadarus, bulan Ramadan kelas tadarus. Ya, kita set otak kita bulan Ramadan tu ada tadarus. Tak ada bulan Ramadan tak ada yang tadarus. Kadang-kadang kita set otak kita macam tu kan. Okey, tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ya, sama ada kita ikut tadarus ataupun tidak, banyakkan membaca Al-Quran. Ya, banyakkan baca Al-Quran. Ya, cuba kita tanam dalam hati kita, ibarat ini adalah Ramadan aku yang terakhir. Mungkin lepas ni aku dah tak masuk dah. Mungkin lepas ni Allah dah tak pilih aku untuk masuk dalam bulan Ramadan. Ya, mungkin ini Ramadan aku terakhir. Dan ataupun mungkin ini adalah hari yang terakhir aku hidup dalam bulan Ramadan. Mungkin esok, jamin tak kita hidup esok? Agak-agak. Siapa dekat sini boleh jamin esok dia hidup? Saya jamin insyaAllah esok saya datang. Agak-agak boleh tak? Kita tak boleh jamin kita hidup. Kemungkinan malam ni kita dah tak ada. Kan? Wallahualam. Itu semua kerja Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, kita pergi lagi tentang bacaan Al-Quran. Banyakkan baca Al-Quran. Sebab apa Nabi kata, barang siapa yang meninggalkan Al-Quran selama sehari, Al-Quran akan tinggalkan dia selama seminggu. Barang siapa yang meninggalkan Al-Quran selama seminggu, maka Al-Quran akan tinggalkan dia selama sebulan. Dan barang siapa yang meninggalkan Al-Quran selama sebulan, Al-Quran akan tinggalkan dia selama setahun. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sayang tuan-tuan, ya, sayang sangat bila Al-Quran tinggalkan kita, bila kita jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang perempuan bila datang uzur, ya, bila datang uzur, period yang panjang kan,
dalam bulan Ramadan, boleh baca Quran tak? Apa yang boleh kita lakukan? Ya, perbanyakkan zikir dan selawat. Jangan jadikan, orang kata apa, jangan jadikan satu alasan bila kita tak boleh solat, tak boleh mengaji, tak boleh buat apa-apa. No. Ya, cuba cari ibadah lain yang boleh kita gantikan untuk membaca Al-Quran. Ya, paling kurang kalau tak solat, ya, kalau ada kat luar sana, ya, kalau paling kurang bila datang bulan Ramadan tak boleh solat, apa yang boleh kita lakukan? Tolong mak dekat dapur yang muda-muda tu, tolong mak dekat dapur. Ya, kemudian tolong hidangkan juadah berbuka. Mudah-mudahan dapat pahala seperti orang berpuasa. Ya, senang tak? Senang je, sambil-sambil hari tu dimakan. Nak buka mak? Okey, tolong. Dapat pahala. Ya, tak boleh mengaji. Selawat, zikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah tak? Mudah. Ya, okey, mudah. Kemudian kita pergi lagi sebagaimana hadis daripada Nabi Muhammad SAW. Ada satu hadis Nabi kata kepada Aisyah radhiyallahu anha, wahai Aisyah, jangan kau tidur sebelum kau lakukan 4 perkara. Okey, apa 4 perkara ni tuan-tuan? Boleh tak note sikit ya? Okey, boleh tak note sikit? 4 perkara ni apa Nabi kata sebelum kau tidur? Jangan kau tidur sehingga kau tidak melakukan 4 perkara. Yang pertama adalah khatam Al-Quran. Boleh tak kita khatam Al-Quran hari ni? Boleh? Ya? Masya-Allah, alhamdulillah. Bagus ya? Bagus ya? Apa? Jemaah surah Nur bagus ya? Boleh khatam Al-Quran dah selama sehari. Ya, masya-Allah, hebat, sangat-sangat hebat. Ya, okey, apa yang Nabi ajarkan kepada kita jika kita tak mampu sebelum tidur, baca surah Al-Ikhlas sebanyak 3 kali. Dia tak tahu kadang-kadang surah Ikhlas tu surah apa? Wadduha. Ya. Wal 'Asr. Okey, dia sebutkan. Ya, surah Ikhlas tu surah apa? Qul huwallahu ahad. Okey, saya ingat Ustazah. Ya, kadang-kadang bila kita sebut nama surah tu, tak macam surah satu tu agak-agak. Ya, kita sebut awal surah Qul huwallahu ahad. Okey, sambungkan. Ya, 3 kali. Itu yang pertama sebelum tidur. Kemudian yang kedua, Nabi kata apa? Menunaikan haji dan umrah. Jom kita pergi menunaikan haji dan umrah malam ni. Macam mana kita dapat pahala ibadat orang mengerjakan haji dan umrah? Bagaimana? Dengan cara kita membaca zikir subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Dan apa ada pahala? Ibadat kita mengerjakan haji dan umrah. Itu yang kedua. Ya. Yang ketiga adalah menjadikan semua Nabi membelamu di hari kiamat. Dengan cara apa? Dengan cara banyakkan selawat. Ya, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Okay. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dan kemudian yang keempat adalah menjadikan semua muslimin, muslimat ya redha kepada kita. Dengan cara apa? Ya Allah, ya Tuhanku, sebelum kita tidur baca doa, ya Allah, ya Tuhanku, ampunilah segala dosa-dosa aku dan segala dosa kaum muslimin, muslimat. Ya, ampunkan segala dosa-dosa mereka ya Allah. Ya, ampunkan dosa kita dan ampunkan dosa kaum muslimin dan muslimat. Kemudian baru kita tidur. Ya, ingat ya, tekniknya 4 amalan sebelum kita tidur. Okey, itu yang Nabi ajarkan. Kemudian tuan-tuan, apa lagi amalan yang boleh kita lakukan di dalam bulan Ramadan? Ya, kita nak diampang lah, jadi kita kena banyak teknik. Apa yang boleh aku buat bulan Ramadan nanti? Apa yang boleh aku buat? Ya, okey, kemudian di antaranya adalah solat di awal waktu. Cuba latih diri kita sebelum masuk bulan Ramadan. Ya, sekarang bulan apa? Bulan Syaban. Ya. Sekarang bulan Syaban. Latih diri kita untuk solat di awal waktu. Mudah-mudahan bila masuk dalam Ramadan kita terbiasa bila solat di awal waktu. Ya. Sebab apa? Kalau kita tengok dalam satu kisah Isra dan Mi'raj, hari tu ada tak ceramah Isra Mi'raj kat sini? Ada. Ada. Okey. Kalau kita tengok tuan-tuan, dalam satu kisah Isra dan Mi'raj di mana balasan mereka yang berat untuk sujud kepada Allah Subhanahu Wa Taala, apakah balasannya? Balasan di akhirat nanti,
mereka akan pecahkan kepala mereka sendiri. Ya, dalam neraka nanti dia akan pecah kepala dia sendiri. Bila terantukkan kepala sendiri dekat DJ, kemudian elok lagi, terantuk lagi, pecahkan kepala lagi, elok lagi. Ya, itulah balasannya bagi orang yang sukar untuk sujud kepada Allah. Itu sukar, maksudnya susah untuk sujud kepada Allah. Belum lagi balasan orang yang meninggalkan solat. Okey. Kemudian kita pergi lagi. Kemudian antara perkara sunat yang boleh kita lakukan adalah segera berbuka puasa. Kalau sekarang kan kita bulan Syaban, Ramadan, kita banyak puasa sunat, betul? Okey, segerakan berbuka puasa. Sebagaimana Nabi kata dalam satu hadis, Nabi cintakan dan Nabi suka orang yang segera untuk berbuka puasa. Kadang-kadang ada yang keliru, tuan-tuan. Mana yang perlu disegerakan, Ustazah? Segera berbuka ke lambatkan berbuka? Segerakan sahur ke lambatkan sahur? Saya ulang sekali lagi ya. Okey, untuk berbuka puasa, segerakan berbuka puasa. Nabi sangat sayang dan cintakan umatnya yang segera berbuka puasa. Dan kalau sahur, perlu lambat, lewatkan sahur. Ya, kadang-kadang ada orang keliru. Ya, sahur lewatkan sahur. Okey, jelas ya? Okey, kemudian kat sini banyakkan bersedekah. Latih diri kita ya dalam bulan Syaban ni, latih diri kita untuk banyakkan berselawat. Ya, kalau rasa-rasa kita ni ada tak bayar zakat, sila bayar zakat. Ya, latih diri kita. Ya, sebab zakat ni banyak, tuan-puan. Ya, zakat harta, zakat pendapatan, ya, banyak zakat. Kalau tak tahu zakat apa nanti, pergi je pusat zakat, tanya. Ya, sebab zakat ni banyak. Sebab ada satu kisah Isra Mi'raj juga, balasan bagi mereka yang tidak menunaikan zakat. Apakah balasan bagi mereka yang tidak menunaikan zakat, tuan-puan? Ya, di akhirat nanti bagi mereka yang tidak menunaikan zakat, ya, Nabi kata, barang siapa yang punya emas dan perak tetapi tidak membayar zakat, hati-hati ya, yang wanita ada emas ya, ada perak tapi tak bayar zakat. Balasannya apa? Balasannya di akhirat nanti disediakan setrika. Sebentar setrika macam kat rumah kita tu. Ya, kalau kita nampak setrika kat rumah kita tu panas tak agak-agak kalau kita buka? Panas kan? Tapi dekat akhirat lagi panas, lagi besar, lagi hebat setrika dia. Ya, setrika yang Allah SWT sediakan tu dan akan disedekahkan tubuh badan kita selama 50 tahun di dunia. Allah, agak-agak kita hidup dah berapa tahun? Ya, kita hidup dah berapa tahun? Tapi di akhirat nanti kita disedekahkan tubuh badan kita selama 50 tahun. Ya, Allahu Akbar. Ya, kemudian tuan-tuan, perbanyakkan berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Menjadikan bulan Ramadan ini adalah bulan pengampunan. Banyak berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mohon ampun pada Allah. Jika kita ada hajat, berdoa pada Allah. Banyakkan doa dalam bulan Ramadan. Kadang-kadang tuan-tuan kita tak perasan. Kadang-kadang kenapa Allah tak kabulkan doa yang aku minta selama ni? Kenapa? Cuba kita fikir balik. Ya Allah, Tuhanku, kenapa ada aku doa tapi kau tak pernah kabulkan? Ya Allah, kenapa aku doa tapi kau tak pernah pun nak bagikan sikit apa yang aku doa? Sebenarnya tuan-tuan, doa kita tu Allah genggam, Allah pegang. Ya, Allah subhanahu. Salah. Okey, sebenarnya tuan-tuan, doa kita tu Allah pegang. Ya, Allah pegang, Allah genggam. Ya, Allah Subhanahu Wa Taala akan mengabulkan segala permintaan kita pada waktu yang tepat, pada masa yang tepat. Sebab itu tuan-tuan, ya, hidup kita ni menentukan bagaimana solat kita. Bagaimana solat kita menentukan bagaimana solat kita akan menentukan bagaimana kehidupan kita. Kalau solat kita baik, kalau solat kita betul, kalau solat kita jaga, maka kehidupan kita pada hari itu akan terjaga. Sebab itu tuan-tuan, kalau nak doa kita cepat makbul, awalkan solat. Ya, kadang-kadang kenapa lambat sangat Allah nak bagi ni? Sebab kita lambat tunaikan perintah Allah, lambat Allah bagi. Betul tak? Okay? Sebab itu
dalam bulan Ramadan ini juga perbanyakkan istighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kadang-kadang kita tak perasan, ya, disebabkan dosa-dosa yang pernah kita lakukan sebelum ini menyebabkan doa kita itu terhalang disebabkan dosa-dosa yang kita lakukan. Ya, okey. Kemudian dekat sini perbanyakkan sedekah, ya. Macam tadi saya ceritakan tentang kata apa, orang Arab suka banyak bersedekah kan bulan Ramadan. Kita juga boleh ikut macam mana orang Arab buat, tuan-tuan. Ya, kita boleh ikut macam mana orang Arab buat. Tak semestinya kita ajak jiran sebelah, jom datang membuka dekat rumah, tak semestinya datang rumah kita. Ya, sambil tu kita boleh bagi makanan macam batang-batang kan. Macam dulu kita yang kaum wanita, kaum muslimat dekat luar sana, kita bagi kuih ke, mudah-mudahan kuih tu lah yang dimakan untuk berbuka puasa. Kadang-kadang kita tak tahu, tuan-tuan, jiran kita tu ada makanan ke tak dekat rumah dia. Nampak macam hidup mewah, tapi ada makanan ke tidak, kita tak tahu. Ya, sebab itu apa yang ada pada diri kita, sedekahkan sedikit. Kemungkinan rezeki yang ada pada kita itu ada juga rezeki pada mereka. Saya nak sentuh sikit, ya. Ayah saya ada buka sebuah pusat kebajikan dekat Kajang. Ya, ayah saya ada buka sebuah pusat kebajikan dekat Kajang. Pusat kebajikan ni terdapat 70 orang penghuni, orang tua-tua. Ya, ayah saya jaga pusat kebajikan ni. Arwah ayah saya baru meninggal tahun lepas sebab COVID. Ya, ayah saya dah buka pusat kebajikan ni lama dah, tuan-tuan. Ya, jaga mereka ni 70 orang. Ya, jaga mereka 70 orang. Kalau kita tengok kan, bulan Ramadan ramai sangat orang yang berhati mulia untuk memberi makanan, ya, memberi jualan berbuka, sahur pada ibu ayah dekat situ. Ya, dekat situ ada anak yatim. Ya, kalau tuan-tuan berkesempatan silakan. Ya, kalau tak nak pergi bantu tak ada masalah, tak apa. Untuk datang dengar dengar daripada hati ke hati, macam mana pakcik datang dekat sini, macam mana makcik datang dekat sini. Ya, silakan untuk menjadi pedoman, ya, untuk menjadi pengajaran kepada anak-anak kita. Sebab tuan-tuan saya nak sentuh sikit, ya, bila sebut pusat kebajikan saya nak sentuh sikit. Dekat situ tuan-tuan, kebanyakan dekat situ yang dibuang oleh anak-anak. Ini bukan, aku kata bukan cerita drama tiga-tiga, ya, pukul 10. Bukan sinetron ke, bukan cerita TV3 petang-petang pukul 7 tu, bukan. Ini kisah benar. Ya, ini kisah benar. Ya, di mana mereka dihantar oleh anak sendiri. Lepas hantar tak ambil dah, tinggal macam tu je mak ayah, sampai mak ayah ni meninggal dunia. Ya, ada yang tinggal tepi jalan saja, tuan-tuan, tapi ada pusat zakat hantar dekat kita, polis hantar dekat kita, ya, JKM kena hantar dekat kita. Ya, jika tuan-tuan berkesempatan boleh datang. Ya, kalau rasa macam tak tahu kat mana nak pergi waktu cuti-cuti kan, datang kat situ, tengok kita minta anak-anak kita selami hidup kisah anak, kisah ibu bapa dekat situ macam mana, makcik masuk dekat sini. Ya, supaya jangan buat macam tu pada ibu bapa kita. Jadikan pengajaran. Ya, jadikan pengajaran. Ya, sekian itu di antaranya adalah perkara-perkara sunat di dalam bulan Ramadan, insya-Allah.